Ada nampak Mami happy? No. Dia terus. Ada nampak Mami happy? Tidak. Mami tak nak Shima senyum. Mami tak nak Shima senyum. Tapi Mami tak senyum pun bila dengar masuk aja bincin jahanam semua. Sejak cara macam tu dah ni. Cuba sabar daripada yang first, second, dapat World Cup. Mami sabar je. Mami diam je. Mami sabar. Ini. Banyak ni. Mami ingat Mami sekarang di rumah. Mami ingat Mami sekarang di rumah. Ni dengar Daddy. Daddy pun tak happy tau. Ada nampak Daddy happy? Ada nampak Daddy happy? Tak kan? Jangan semua. Tadi Mami cakap dari sini, dari sini. Jadi cakap kat sini, dia kat sini. Okay, tengah sini. Ambil dulu sekejap. Biar dia cakap. In be beginning. In be beginning. In be in the in be digging. In the beginning. Ay, susah. Pinjamat, Mami. In the beginning. Okay. In the beginning, cover semua. Okay. Semua okey. Masuk page 1, page 2, Daddy boleh sabar lagi. Masuk page 3 dan seterusnya semua jahanam. Jahanam, tengok. Rambut Daddy pun jahanam. Terima kasih kepada yang ambil rambut tadi. Terima kasih. Habis. Malu. Malaysia malu. Daddy malu. Kenapa boleh jadi macam tu? Gambar, position, composition, out, editing betul apa? Raw gambar mana? Raw gambar mana? Raw gambar. Bagi dia tengok raw gambar. Tengok. Ni siapa cut ni? Beri kawan-kawan cut. Jahanam, tak boleh macam ni. Kan Mami? Mami pun diam je. Sekejap. Abang Rus kenapa? Abang Rusli kenapa kat sini? Buat apa? Tu apa benda tu? Album. Nak tanya klien. Hantar klien? Bagi Daddy nak tengok sikit. Boleh? Oh ni album ni. Kliennya. Private hack. Macam ni lah. Eh satu. Semua okey. Semua cantik. Macam ni ni lah. Macam Baby shark. Korang, Daddy dah tengok lah album gambar dia ni. So pada korang yang nak ambil fotografer, nak kahwin, nak jadi videografer, fotografer, korang boleh cari lah playback ni. Nombor dia ada, Daddy letak kat bawah ni. Okay. So cari diorang. Ofis dia dekat Kajang ni tadi. Abang Rosi tu cakap dekat Kajang kan. So kalau yang sedang mencari, contact diorang. Sini ke sini, tak tahu lah. Okay. Malaysia boleh. Mami, Mami pun setuju. Daddy dah pergi setuju. Aku belum mandi. Tak tuntuang. Tapi masih cantik juga. Tak tuntuang. Apalagi kalau sudah mandi. Tak tuntuang. Pasti cantik sekali. Tak tuntuang.